Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resepi kali ini, Ayung nak kongsikan cara-cara membuat sambal tempe basah yang memang menjadi kegemaran ramai. Sambal ini amat mudah dan sedap sekali. Sambalnya yang basah digabungkan dengan tempe dan ikan bilis yang rangup, amatlah membuka selera. Sedap sangat dimakan dengan nasi panas-panas. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya: di sini Ayung gunakan 2 keping tempe, 1 mangkuk ikan bilis halus, 1 mangkuk cili kisar, 3 ulas bawang putih, 1 biji bawang bombay, 1 sudu kecil garam, 1 sudu besar gula pasir, sedikit serbuk perasa, 1 sudu kecil asam jawa. Tempe Ayung potong nipis. Boleh potong ikut selera masing-masing. Bawang besar Ayung mayang halus. Separuh Ayung gunakan waktu menumis dan separuh lagi diletak di akhir masakan. Bawang putih Ayung cincang halus. Mula-mula kita goreng tempe sehingga garing dan kekuningan. Balik-balikkan ia supaya ia sekata. Bila telah garing, boleh angkat dan toskan. Kemudian dengan menggunakan minyak yang sama, kita boleh goreng ikan bilis. Ikan bilis ni Ayung dah siap basuh. Goreng juga sehingga garing. Dan kita boleh angkat dan toskan juga. Dan kemudian gunakan minyak yang sama juga. Kita boleh tumis separuh daripada bawang holland yang kita potong tadi bersama dengan bawang putih. Tumis hingga naik bau dan kekuningan. Kemudian Ayung masukkan gula terlebih dahulu. Ini tips supaya bila masukkan gula, minyak menjadi lebih panas dan cili kita lebih cepat garing bila dimasak. Masukkan cili kisar sedikit demi sedikit. Dan biarkan sehingga ia pecah minyak. Kemudian kita boleh masukkan garam, serbuk perasa kalau suka, dan sedikit asam jawa. Rata dan perisakan ikut cita rasa masing-masing. Dan masukkan lebihan bawang. Bawang ini memberi rasa manis pada sambal kita. Tutup api dan biarkan sambal tempe sejuk seketika. Kemudian kita masukkan tempe dan ikan bilis yang kita goreng tadi. Ini ialah supaya tempe dan ikan bilis kekal rangup. Alhamdulillah, siap dah sambal tempe basah kita
siap untuk dihidangkan. Amat sedap sekali dimakan dengan nasi panas-panas. Malahan dirata begitu saja pun sedap. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.